mayat hak tinggal dunia daripada perai tu ha bahu sangat bangi. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa dengan saya pula dalam page Bila San-San Masa yang sikap iaitu satu hari satu khabar-khabar. Hari ini saya ingin jemput khabar-khabar di segi pihak Palestin. Ha, pihak Palestin dia kata duk berlaku sangat kuat. Tetapi kita mari tengok hak di kubur, hak dia cara kubur dia kata bahu bangi. Ha, tak ada bahu pop, tak ada bahu hamis, tak ada bahu busung apa. Ju kubur mayat hak tinggal dunia daripada perai tu ha bahu sangat bangi. Ha ni nak ya tahu mati tu sore-sore muka senyum. Ha sore-sore muka senyum tak ada gapo. Hak tinggal dunia daripada perai tu nak ya tahu bahu sedap. Ha tu muka cahaya senyum. Ha patu bahu sedap. Kita pergi tengok klip hak Ustaz Ghazali iaitu dia oyak kelebihan pihak orang duk jaga mayat-mayat tu dia ayat kata bahu sangat bangi. Ha kita pergi tengok, kita pergi dengar Ustaz Ghazali ayat lagu mana. Oleh itu insyaAllah Ta'ala ini kita nak mari ibu bapa berdoa lah pada Allah Ta'ala. Nah, nah saya yakin kata orang mati tu bukan biasa lah. Nah, ada seorang duk jaga kubur di kawasan Ghazah tu, seorang tua dah. Nah, dia duk sipai mayat, semenjak duk sipai mayat lepas-lepas dah ni. Nah, mayat dia nak kamus kawasan kubur ni nah. Berpuluh-puluh orang mayat tu dia bau sedap ibu bapa. Dia bau sepengah minyak, bau kasturi paling sedap. Yang mana dia ni tak pernah bau. Nah, kawasan kubur ni seperti bau sekali ni. Dia duk kecek duk royak kepada nak kau kata dia ni dijaga kubur, duk jaga duk sipai, duk cuci kubur ni semenjak lama dah. Training lah berlaku, training dia pelak sekali. Sebab apa? Kawasan kubur tu ada beberapa bau sedap. Subhanallah. Itulah Allah Ta'ala janji kepada orang mati syahid. Nah, nahum ahya inda rabbihim yurzaqun wa la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Bahkan mereka tu diberi rezeki, nah, hidup di sisi Allah Taala dan diberi rezeki oleh Allah Taala. Ha, hari ini saya pun sahabat hari ini saja. Kalau ada silap salah, kalau ada setuh dengan rima, saya minta maaf. Hari ini saya minta huna diri dulu. Hari ini saya minta huna diri dulu. Jangan tipu. Kalau ada faedah, tolong tekecek. InsyaAllah. Jumpa lain kali pula hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.